Hai, Assalamualaikum. Saya Izmail Ismail dari Travel Connect. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda jarak hotel kami di Madinah Al Munawwarah, Raudah Royal Inn di belakang saya ni, daripada hotel ke pintu Masjid Nabawi. Jom sama-sama kita saksikan. Okay, ini jarak antara hotel Raudah Royal Inn ke pintu Masjid Nabawi. Jaraknya sangat dekat, lebih kurang 50 meter daripada hotel ke pintu Masjid Nabawi melalui pintu 330. Alhamdulillah, dah sampai ke Masjid Nabawi. Di depan saya ini adalah tempat solat wanita. Di belah kiri sana tempat solat jemaah lelaki. Alhamdulillah, itu sahaja hotel kita. So, jarak hotel Raudah Royal ini dan Masjid Nabawi sangat dekat dan sangat mudah untuk kita ulang-alik. InsyaAllah, itu sahaja daripada saya, Izzul Ismail, Travel Connect, Travel with Confidence. Assalamualaikum.